Nak balik kerja dengan rasa bertenaga atau balik dengan rasa dada sesak? Batuk yang tersangkut kat tekak tu sebenarnya signal paru-paru korang dah penuh dengan kerak lendir dan radang. Bila kerak ni makin tebal, jantung terpaksa kerja 2 kali ganda keras untuk pam oksigen. Sebab tu korang rasa penat, mengantuk dan langsung tak boleh fokus buat kerja. Flush balik kotoran tu dengan Kust Al-Hindi. Ini bukan ubat batuk biasa, tapi ikhtiar sunnah yang terbukti secara sains boleh tingkatkan kapasiti paru-paru korang dari 60% ke 99%. Bayangkan korang boleh bernafas lebih lega, tidur lebih lena, kerja pun boleh siap on time. Dapatkan promosi jimat 50% dan join 49,000 pengguna yang dah berjaya. Halal ada, mesti pun ada. Tekan shop now untuk dapatkan.